Assalamualaikum. Selamat datang. Hari ini kita akan buat kek kelapa. Jom, mula kita lapiskan loyang tin pembakar. Okey. Okey, loyang dah lapik. Sekarang kita sediakan kek. Prepare kek. Alright, done. Tak tepi. Gula. Ketimbang gula. Gula, gula. Seratus enam puluh. Satu lima puluh. Mana tu? Satu lima puluh dah. Tambah lagi satu sudu. Okay. Satu enam puluh. Gula. Okay. Butter. Campur dalam ni butter dengan minyak dalam butter 3/4 minyak 1 cawan butter tu 3/4 seketul kan kerat 3/4 3 suku lepas tu minyak 1 cawan suku ni tadi gula 160 170 macam tu lah. Ikut ikut suka kemanisan masing-masing. Okay, siap. Sekarang kita nak timbang tepung. Tepung jagung 10 gram. Ni tepung jagung 10 gram. 10 gram. Alright. Okay. Dalam 10 gram 10 ke 20 gram agak-agak okey agak-agak sikit je tak payah banyak tepung jagung kita tambah tepung gandum jadikan 500 gram okey gandum. Cukup
Así que okay, 500 gram tepung gandum. Set. Setel timbang-timbang ini simpan dulu penimbang simpan penimbang balik timbang simpan dan kita letak sudu teh. Masukkan 2 sudu teh tepung penaik baking powder, 2 sudu teh baking powder. Okey. Satu. Baking soda, natrium bikarbonat, bikarbonat soda, taruh setengah sudu, setengah sudu, right, setengah sudu. Baking soda. Yeah. Alright. Now, kita nak masukkan telur. Telur 6 biji. 6 biji telur. 6, 4, 6 ke? Ada 6. 6 telur. Can you see one? Two. Kita nak buat kek kelapa hari ni. Kek kelapa. Sekarang tengah pecah tekan telur. 6 biji telur. Chicken egg. Okay. 5, 4,
6 dan 6 biji. Hello. Okay. Cuci tangan jap. Sekarang kita nak blender. Gula, telur, butter dan minyak. On. CMX. Ini CMX produk yang mengaktifkan pengeluaran stem cell dari badan anda. Membantu badan anda mengeluarkan stem cell dan untuk merawat diri sendiri, merawat tubuh anda sendiri. Okey, sekarang continue buat kek. Oh.
Kita letak vanila setengah sudu, setengah sudu vanila essence. Setengah sudu cukuplah, setengah sudu essence vanila. Okay, right, wonderful. Blend sikit lagi. Nice. Sekarang kelapa belum ambil. Okay, nanti kita ambil kelapa. Tekan yang ni, tekan blender. Kelapa muda. Kelapa. Kelapa. Kelapa yang dah siap ditumbuk. Digoreng. Goreng tanpa minyak. Dan ditumbuk. Oh, di blend. Actually blend. Kita ambil agak-agak. Tengoklah setengah. Setengah daripada ni. Ini 2 biji kelapa. So, ambil 1 biji. Suka ada berapa cawan? 1 cawan boleh kot. 1 cawan. Ah, kecil sudu. Sudu ni kecil. Okey lah. Dia dah macam betul lah. Apa kata kita blend? Kita blend tak dia. Senang. Blend. Dia hancur semua. Okey. Kita blend kejap lagi. Nah. Satu cawan cukup lah. Sikit lagi. Oh, 1 biji kelapa kecil tu dalam 1 cawan. Ni kelapa pandan. Kelapa pandan 2 biji. Tak, itu hari buat ni. So now dalam 1 cawan lah 1 biji. Okay, done. Balik, simpan. 1 cawan je kita guna. Simpan. Kita nak blend kelapa pula masuk dalam adunan telur. Wah. Bismillahirrahmanirrahim. Kelapa. Dah lekat dah. Tak apa, kita keluarkan dia. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan kelapa. Ini kan kek kelapa. Ha, kena masukkan kelapa. Kelapa yang dah siap goreng. Sangai. Yang dah sangai. Ini kelapa pandan. Pasal itu ayah ada kelapa pandan. Eh?
kita buat kelapa pandan. Buang ni kelapa pandan. Okey. Stop. Okey. Zaz blend. Bismillahirrahmanirrahim. Buat. Bolehlah, boleh. Right, dan apa pecut. Okay, now we mix. Wah, senduk pula ambil. Sekejap ambil senduk. Senduk datang. Senduk. Okay. Kacau sikit. Kita nak campur. Kita nak campur adunan telur dalam ni. Right. Alright. Telur, kelapa, gula, butter. Gonna be very nice. Amin. Kek kelapa. Wow. Oh. Nice. Kenapa? Oh, okay, tambah sedikit ma. Wah, very nice. Nampak kelapa ni. Kek kelapa. Tengah buat live kek kelapa. Itulah. Okeylah. Tengoklah live. Like-lah FB. Tengok. Okey. Sekarang kita kacau. Langkah terakhir kita kacau tepung. Oh, udang celup tepung. Sedapnya. Mak suka dia udang. Mak nak makan. Oh. Okay. Oh. Sikit lagi. Sikit lagi. Sikit lagi last. Last. Tinggal kulit. Okay, last. Last but not least. Oh, nak korek sikit ni. Korek dia dengan sini.
lagi nak siap. Sangat muka. Maybe ni last minute. Very cheap. Oh, gitulah lagi. Dia apa tu? Buat live kat dia. Share. Pasti kita share. Ni nak jamu buku ada orang kan duduk kat pun ni. Dia balik mari. Nak menu. Di kafe. Okay, settle. I think need some more. Put some water. Eh, no, tu pun tu mau. Tu pun tu je lagi. Padahal adik tu. No, dia ya, dia pun otor. Okay, last one. Put some, a bit of water. Ramai orang kat kedai ni tadi. Tapi tadi panas hati ni dah sejuk. Tapi mana kaya tau? Okay, ready now. We pour into the baking tin. Line with paper. Dah letak lapis paper. Okay. Nice, beautiful. Kikis dia keluar. Yeah. Siapa? Banyak lah. Dia pergi makan telekom. Yeah.
Wow, very nice. Vintage tu. Okay, now we go to bake. Bake. Done. Done. Now we're going to bakar. Bakar dalam oven yang dah dipanaskan 200 ke 250 degree Celsius. Okay. Okay, kita dah masukkan dalam oven. Okay, kek kelapa, nice. Alright, wait until dia masak. Done.